kita juga, walaupun bukan daripada darah daging kita, tapi anak kita juga. Walaupun mak dia tu macam kita, tapi anak macam anak kita lah. Tak apalah bang, abang pergilah bawa sisiman ke klinik dulu, tengok macam mana. Jadi macam tadi kan, tak apalah bang, abang balik rumah sana yang tak betul langsung kan. Dah siman dah memang macam tu. Anak kita kecil dulu pun macam tu kan abang. Dia faham kan. Tapi susah ya, nak cakap tu mudah, tapi nak buat tu susah kan? Hal ini adalah kerana datang ke rumah madu akan menimbulkan tekanan perasaan yang berat. Dia juga harap mengumpulkan isteri di suatu tempat tinggal tanpa persetujuan bersama kerana akan menimbulkan kebencian di kalangan mereka. Kalau tak setuju, jangan. Biarlah dua biji rumah, dua buah rumah tak boleh. Kata arwah nenek saya dulu, dia kata biar banyak rumah, jangan banyak serumah. Betul juga. Biar banyak rumah tak boleh. Kalau kahwin satu pun, kahwin isteri kita pun seorang pun, kalau boleh, tak kata wajib, elakkanlah tinggal di rumah mertua. Kalau boleh. Saya tak rumah lain. Tak pun rumah sebelah pun tak pun. Tapi rumah lain. Sebab kalau duduk, sekali rumah mertua ni kadang-kadang, mungkin kita, isteri kita okey, kita pula tak okey. Ataupun kita okey, isteri pula tak okey. Itu rumah mak bapak kita kan. Isteri kita tak selesa dia. Dia nakkan rumah dia sendiri kan. Kalau kita pun sama juga. Tapi untuk permulaan tak apa, mula-mula tak apa. Kalau dah lupa rumah nanti, kita duduk lain rumah. Macam tu juga, kalau kahwin dua pun, kalau masing-masing tak setuju, jangan dihimpunkan semua. Kerana nanti akan timbul konflik. Biarlah rumah lain, seorang supaya bawang, seorang kat mambang, biarlah. Giliran bermalam boleh dibuat antara 2 ke 3 hari, manakala lebih daripada itu adalah haram. Hal ini adalah kerana isteri akan kesunyian dalam tempoh masa yang panjang. Paling tinggi pun 3 hari. Isteri Selasa straight. Kamis, Jumaat, Sabtu straight. Masuk Ahad balik kopi rumah isteri tu. 3 hari. Ya. 3 hari tak boleh. Kalau seminggu, balik giliran mingguan. Wah, dia balik seminggu. Sembunyilah isteri ke rumah seminggu. Terutama isteri muda. Isteri tua ni, tengok jenis isteri tua macam mana kan. Kalau isteri tua usia dah 25 katai, dia lagi suka. Kita tak ada di rumah. Nyemak, nyabah ni. Pun kat rumah pun, kan nyabah buah aku pun. Semak ni saya tengok. Dulu kita tak semak pula. Dah tua ni. Awak pergi tidur kat depan TV tu lah. Saya remeh lah awak tu sebelah. Dulu sampai anak 6-7 tak pula semak. Dan 55 katak ni biasalah. Perempuan ni tuan-tuan pun kan. Dan menepos rejim. Memang itu fenomena ni. Tuan-tuan boleh buka balik dalam majalah-majalah perubatan. Antara tanda-tanda wanita menepos ialah dia rasa rimeh melihat suami dia. Apa itu impet ni? Katil lebar, pergilah tidur sana. Itu tandanya isteri tu dah mula menepos. Dah mula masuk ke usia mat. Kita ni gagah lagi, mana tak kan? Padahal gagah hari ni, kalau melambuk, tumbun tu, champion. Memang power lah.
tuan yang kata panjang memang sebab ada kes Datuk Robert Chua. Kes Datuk Robert Chua. Dia nenek opah je memang dah menepos. Datuk gagah lari. Mereka tajam. Tajam, tajam. Bisa nenas tajam lagi. Selera Datuk. Cucu jadi bangsa. Sebenarnya ada lelaki yang orang usia dia ada 60, 65 tu dia masih sehat. Ada. Kalau kahwin lagi satu, kahwin baru dapat 6 dengan isteri baru. Apa orang buat? Jangan kata tak ada. Jadi itu sebab dia tak boleh dihimpunkan sekali isteri-isteri ini di dalam satu rumah sekiranya tiada persetujuan. Kita menimbulkan konflik tadi. Isteri pun bermasam dengan isteri muda. Dah lah awak rampas suami saya. Sampai sudah dia kata rampas suami. Dia tak boleh terima. Tapi terpaksa. Pasal apa? Pasal tak nak suami dia terjebak dalam perzinahan. Jadi dia dalam terpaksa dia bagi juga. Jadi sampai sudah dia panggil mandu dia perapas. Memang ada tuan yang kata dia. Jadi tak boleh dihimpunkan dalam satu rumah. Dan juga giliran pun jangan lampu. Sebaik-baiknya sehari semalam. Sehari semalam, sehari semalam. Kalau lampu sangat, isteri akan kesunyian. Bagi memulakan giliran bermalam, kemudian wajib dilakukan bagi mengelak timbulnya perbuatan melebihkan seorang daripada mereka. Begitu jugalah giliran bermalam seterusnya. Buat giliran. Buat undian. Buat roster pun tak apa. Buat jadual pun tak apa. Buat jadual. Tempek je dekat dinding rumah. Hari ini balik mana? Besok balik mana? Hari Musa balik mana? Kan? Supaya masing-masing setuju. Buat undian. Siapa nak dulu? Siapa nak undian? Allah. Suami boleh ke rumah isteri yang bukan giliran yang pada siang hari sekiranya perlu. Walaupun begitu dia tidak boleh berada lama di rumah isteri tersebut. Kalau singgah di rumah, katalah hari ini giliran rumah isteri muda. Hari ini dia kena malam tadi sampai siap petang gelap di rumah isteri muda. Tapi si suami ni balik juga rumah isteri tua dia. Kenapa? Sebab isteri tua dia pandai masak. Jadi dia nak makan tengah hari di rumah isteri tua dia. Makan tengah hari tak apa? Sebab dia tidak lama. Paling kuat tu setengah jam nak makan. Dia tak kisah ke abang datang rumah. Rumah nak makan-makan ni. Nanti dia marah pula. Dia tak apa. Abang dah beritahu lah. Dia mudah lagi buat kerja boroh, tak apalah. Malam dia punya, siap dah punya. Cara kebijaksanaan suami lah, dengan lelaki isteri lah. Jangan lama lah. Jangan lama. Hadis berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam an Aisyah radhiyallahu anha qalat, daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha beliau telah berkata, wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yawmun illa huwa yatuhu alaina jami'an. Rasulullah SAW sering menemui isteri-isteri baginda pada siang hari tanpa menyentuhnya. Fayadnum min kulli imra'atin min ghairi masisin hatta yabluwa ila allati huwa yawmuha fayabita indaha. Sehinggalah ada tiba di rumah isteri yang punya giliran, lalu baginda bermalam di situ. Kata saya dekat insyaAllah. Jadi Nabi ni sebenarnya kalau siap selalu datang-datang tumpang semayang, tumpang rehat, tumpang makan, boleh. Walaupun bukan giliran dia. Ini satu insyaAllah cerita. Malam, itu giliran malam macam tu. Dan ada di antara isteri Nabi SAW menyerahkan gilirannya kepada Sayyidatuna Aisyah
Dadah.